Selamat datang ke Nasi's Kitchen. Resipi hari ini ialah crispy garlic prawn atau udang bawang putih garing. Satu resipi yang sangat mudah, cepat dimasak dan paling penting sedap. Jom kita ke dapur. Bahan yang kita perlukan ialah 500 gram udang, 8 ulas bawang putih dicincang halus seperti ini, 1 biji bawang dicincang halus juga, 30 gram daun bawang dihiris halus seperti ini, 2 sudu kecil serpihan cili kering atau cili flakes. Terlebih dahulu, saya ingin ucapkan terima kasih kepada Qware kerana menaja peralatan memasak seperti kuali stainless steel ini untuk channel Nasi's Kitchen. Peralatan memasak Qware digunakan di dapur-dapur profesional tapi juga sesuai digunakan di rumah. Untuk maklumat lanjut, sila rujuk di description. Panaskan sedikit minyak dalam kuali. Masukkan bawang putih yang telah dihiris. Pastikan api tidak terlalu panas supaya bawang putih tidak hangus. Bila bawang putih dah mula berwarna perang keemasan, keluarkan dan ketepikan. Jangan tunggu sehingga bawang putih garing kerana bawang putih akan terus masak walaupun dah dikeluarkan dari periuk kerana minyak masih panas. Tuangkan balik sedikit minyak goreng bawang putih tadi. Gunakan tapis untuk elakkan bawang putih terlepas masuk. Pastikan kuali panas merata dan masukkan udang. Kuali stainless steel sangat sesuai digunakan untuk masakan yang memerlukan suhu yang tinggi. Elakkan menggunakan periuk non-stick untuk resipi yang memerlukan suhu memasak yang tinggi kerana permukaan non-stick boleh membebaskan wap yang beracun pada suhu melebihi 300 darjah Celsius. Bila udang dah mula kelihatan garing di luar, kita boleh keluarkan dan ketepikan. Tujuan kita cuma untuk garingkan bahagian luar sahaja. Jangan masak udang terlalu lama kerana kita akan masak udang sekali lagi. Bersihkan periuk dan panaskan sedikit lagi minyak. Tumiskan bawang. Bila bawang dah mula kekuningan, masukkan udang dan gaulkan rata. Tambah setengah sudu kecil lada putih ajisyo. Masukkan daun bawang yang dihiris. Kacau, jangan tak kacau. Sekarang kita masukkan bawang putih garing dan gaulkan rata. Tambahkan garam secukup rasa. Serpihan cili kering atau cili flakes. Dan akhir sekali, gula secukup rasa. Udang bawang putih garing siap untuk dihidangkan. Masakan ini sebaiknya dimakan dengan segera selepas dimasak. Terima kasih kerana menonton video ini hingga akhir. Sila subscribe di YouTube dan follow di Facebook dan Instagram. Tinggalkan komen atau cadangan dan share video ini dengan keluarga dan kawan-kawan. Ada bermacam-macam lagi video resipi menarik di channel ini. Boleh cuba klik salah satu dari video di sini. Selamat mencuba!